Hai guys, kembali lagi di channel Akal Badia. Kita masih main The Bleach Game PSP paling seru. Kita nikmati ceritanya. Oke guys, kita mulai. Kita pilih story. Story siapa kita pilih ya? Ichigo Kurosaki, Uryu Ishida, Yasutara Satu, Renji Abarai, Rukia Kuchiki. Kita pilih story of Renji. Renji Abarai versus Rukia. Yeah.
てめえが俺に勝てるわけねえんだよ。さあ、白状してもらうぞ。 Orihime Indu Indu Oke guys, seru. Duelnya seru kan? Sutora, satu. Can you survive? Ready, fight!
Yeah.
Ichigo Kurosaki, Renji.
Oke, guys, itu tadi permainan PSP Bleach yang pertama, Story of Renji. Oke, semoga menghibur. Sampai jumpa di video-video berikutnya. Jangan lupa subscribe, like, share, komen, dan nyalakan loncengnya.